بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم أجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كنت عند بون بوينت بعد جمعه يعني رحمة الله الحاملة كتاب الشكوك يدرى الله سبحانه وتعالى kerana masih lagi berkesempatan dan berkelapangan untuk kita sama-sama bertemu dalam halakah ilmu yang telah diaturkan oleh pihak masjid pada malam ini untuk meneruskan uh, kitab kita Al-Yawakib Wal-Jawahir ini pertemuan kita sebelum ini ialah pada bulan Mac 29 hari bulan sebelum Ramadan dulu dan uh, uh, mudah-mudahan malam ni kita akan masuk kepada bab yang baru di muka surat 35 berasaskan cetakan kitab yang ada kepada kita ni <coughs> saya mengucapkan penghargaan terima kasih lah kepada para jamaah yang dapat bersama-sama pada malam ini khususnya walaupun Orang kata apa setengah pada setengah masih duduk sibuk Dengan jamuan raya lah Elok bulan puasa dulu turun 2 kilo Tak dah nak habis syawal naik 5 kilo hmm. Dengan lemah pun masuk Dengan apa ketupat lagi wallahualam Alam Hatu Wallah Alam tuan-tuan Apapun tahniah lah kepada tuan-tuan yang Dah selesai menunaikan <tuh> Ibadah sunat 6 hari syawal ni dan kepada mereka yang masih meneruskan insya-Allah hari ini baru ada apa 27 ha 27 ke 28 Syawal aku betul lah jadi adalah dan hari 2 lagi kalau siapa-siapa yang tak cukup lagi tu untuk menyelesaikan sunat 6 hari Syawal kerana ganjaran yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala amat besar kepada mereka yang dapat menunaikan ibadah 6 hari Syawal Bagaimana yang telah <coughs> disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW alaihi wasallam man shoma ramadhana thumma sittan min syawal kana ka syiamid dahri siapa yang berpuasa sebulan bulan Ramadan dan disusuli dengan enam hari bulan Syawal ganjaran besar pahala diberi oleh Allah kebajikan dia ialah sama dengan kita puasa setahun kalau kita jumlah cara mudah puasa 30 hari bulan Ramadan 6 hari bulan syawal makna 36 hari ganjaran pahala ialah 365 hari lah. lebih kurang begitulah kalau kita kalau kita berasah kepada sepintas lalu apa dia kan tadi macam kita dok sembang biasalah kalau 36 365 hari itu ha? kalau gundi mah orang pakat berebut ha? 365 gundi mah tu kalau Allah ni tak payah kata guni mai 365 ekor ayam cukup dah ayam tu naik harga ha, siapa puasa 365 ekor ayam hak tu pun diberebut orang kata apa oh, rebah kat jalan tapi oleh kerana Allah Allah menyediakan suatu peruntukan yang begitu besar menguji keimanan ketakwaan kita kepada Allah panca indera biasa tak dapat lihat tak dapat kesan cuma bagi mereka yang melakukan itu janji Allah Subhanahu Wa Taala yang ah, mustahil mungkin janji dia Allah akan beri kepada kita ha, ah, berkekalan di hidup yang kekal abadi di akhirat kelak. <tuh> Jadi kalau ah, kalau dua tiga hari lagi ni kalau hak sapa tak ada perabih insya-Allah takat mana dia dan perabih tu. Kira alhamdulillah lah setengah orang tu dia kata tak apa tahun, tahu ni tak ada tahun depan hai tahun depan dan minggu depan pun belum tentu ada habaq tahun depan ha duk celak cedah ni bulan ni bulan depan bulan depan tak tahu nak kata kan? lagi orang -tuan, tu tuan-tuan kadang-kadang tu nafsu sebab tu uh, uh, asyik al-juziyah ha ni Syekh Al-Juziyah Maulana Syekh Al-Juziyah ni uh, <coughs> Mudah-mudahan tak silap ingat saya lah uh, Menekankan bahawa Pintu syaitan ni ada tiga Pada tubuh badan manusia ni Pintu syaitan ni ada tiga Siapa selamat Siapa boleh tutup tiga ni Syaitan uh, tak dapat masuk kat dia huh, Pintu syaitan ni pertama sekali Asyahwah as syahwat hmm, uh, Dan Pintu syaitan ni yang keduanya Ialah Al-Ghaflah lalai ghaflah ha pagi petang gelap cerah pagi petang gelap cerah dia tak sedar dia duk tua lagu tu ghaflah tu pintu yang kedua pintu yang ketiga bagi syaitan kepada tubuh badan manusia ni ialah al-ghadha maknanya marah maya ha, duk panas maya al-ghadha orang kata apa dalam bahasa cakap kampung kita ni duk kerja panas barangnya duk naik darah maya al-ghadha ni tiga ni sebab itu orang Al-Ghadab ni dengan hak tiga ni tadi ni dia hidup di dunia dia apa bukan dia tenang pasal Iblis buat kacau ha? Asyahwah yang pertama sekali tu keinginan nafsu hak ni tak cukup hak ni tak cukup hak, nu duk hamad, hak ni duk hambat hak ni dok ligan tu kadang-kadang kita duk baca dalam <coughs> media sosial tu ada orang yang ya hak, hak nak jadi takdir Allah tu satu bab lah tapi dari segi kita tu kadang-kadang dia dah hambat hak ni hak ni hak ni sampai orang buat janji atas talian untuk pelaburan ratus-ratus ribu pun dia pi duk percaya pasal ni pasal syahwat duk masuk ni aku kalau kalau pelaburan sekian banyak dapat keuntungan ahad baru ni tuan-tuan tiga hari dia janji dapat keuntungan sekian-sekian banyak kawan ni pun korak banyak pasal apa hak duduk duk ada ni pun tak habis nak makan dah ratus ribu juta dah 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 tapi duk legal lagi dapat kat skamer ha? Ha itu tu Ni ramai setengah-setengah orang kata nak kata ramai tu dak setengah-setengah di kalangan kita ni apabila nafsu syahwat duduk Berperam dalam hati kita kita duk ligan hamba anu hamba ni akhir sekali ha, kata orang kedah kata, kata balik pulau bayar lepas sini terpelau sana terlepas ha tu habis ha ni tu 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 maknanya syaitan masuk syaitan masuk untuk goda kita yang kedua yang saya sebutkan tadi ialah ah ha, raflah. Ha, lalai tak tahu ting apa gelap cerah pagi petang duk seronok menya. Orang pergi masjid kau, orang pergi jumaat kau, orang pergi kuliah kau, orang pergi jumaah kau, orang apa. dia duk cerah dia pagi petang. Kalau-kalau dia penat tayar motor, ah tu ha, raflah. Punca raflah ni banyak. Iblis masuk pintu tu dan yang ketiga ha? ha kalau tak silap saya Syekh Abdul al Juziah ni menekankan ialah al-ghadha sebab itu perasaan ni kalau dapat dikawal kita kawal tapi kadang tuan-tuan dah jadi ujian lah saya rasa tuan-tuan apa tuan, -tuan, -tuan, ni saya sendiri lah. kita pakai kad dok beromok ni memang mudah marah dia naik tengok sikit pun nak nak marah nak marah pasal apa anggota kita tubuh badan kita dah lemah ha? maka dengan sebab itu syaitan ambil kesempatan buka pintu nak masuk kot tu dia nak masuk juga ya? hmm. inna syaitan alaikum adu wumubin sesungguh syaitan, syaitan tu bagi kamu kata Allah musuh ia amat apanya ia amat ketat ha. ia amat jelas ia amat ketat pasal dia tak boleh pulang <tuh> jadi, insya Allah, lah. jadi insyaAllah tuan lah tuan-tuan hatu mukadimah ialah mukadimah lepas raya Tahniahlah lah sebab hak tuan-tuan yang dapat juga Saya ni mujok dan tengok khemah pun mujok lah Main-main ha, tu tak khemah, Tumpang tak khaymah lah Di bawah bangsa jamuan raya mereka hmm. Tak dan lah rasa Hak, hak apa, hak tanduk ni Tapi nak buat lukum mana Kalau tahu pun hak, Nak main tak, tak jauh hmm. sangat Tak padah nak main Haa tu Main-main tengok orang oh, mujok lah Dia punya apa uh, jamuan raya depa tak turun lagi kita boleh tumpang tak kereta pun bujuklah ha uh, tu alhamdulillah tahniahlah kepada pihak masjid dan masyarakat karya ni kerana juga dapat bersama-sama untuk orang kata apa uh, membuat kebajikan sedikit juadah sedikit jamuan yang dapat dihidangkan mudah-mudahan diberikan kebajikan oleh Allah Subhanahu kepada kita semua. <tuh> Bab yang ketujuh malam ni tuan-tuan. Walaupun dari segi umumnya Inilah pada pandangan saya Mungkin tuan-tuan setuju juga Pada umumnya Di kalangan masyarakat kita Masyarakat Melayu Di sebelah sini ni Di negara kita di Nusantara ni Di Kepulauan Melayu ni Agak Orang kata apa Agak tak begitu nampak sangat lah Dalam bab yang ketujuh ni Tak begitu makna kita boleh kawal Alhamdulillah tapi di setengah-setengah masyarakat lain setengah-setengah bangsa lain mereka apa orang kata menjadi suatu perkara yang agak menyentuh kedudukan seperti mana yang disebut di sini dalam bab yang ketujuh ni iaitu seksaan bagi yang meratapi dan pahala bagi yang bersabar atas bala di setengah-setengah tuan-tuan dalam bab ni ni tuan-tuan <coughs> nak ceritakan bahawa meratak tangis tak tahan sabar bala Tuhan bagi ni adalah satu perkara yang termasuk dalam bab dosa besar ni bab yang ketujuh kita kita ni Pulunlah lah meratak pulun lah menjerit Pulunlah lah berguling sana ni sampai tak sedar diri pasal dia berhadapan dengan bala Allah Subhanahu Wa Taala. Yalah, hak ni benarnya kita nak nak sebut lagu Cuma kita tahu tak tahu ya ada yang kita tahu ada yang kita tak tahu. Susah orang tu Allahu Akbar. Eh? Lepas satu-satu sehingga pepatah Melayu katakan apa? ah ha? Jatuh tangga tipa tangga aku tu Dah kena ni pun pula. Ah ha, jadi lagu tu. Dah lah susah dah. Hak orang hak hak dok ada sikit sebanyak nak suap pun hilang pula. Ah lagu tu. Hmm. Dah lah dok ada ni pun kalau kita cakap dalam bahasa mudah simple lah. Ha, dahlah ada-ada ni tak apa cukup sangat dah nak makan anak beranak ni beras yang dok masak ni dia terbalik terbaliklah dah ayam sapu bawah ha misal katalah jadi dalam keadaan merintih dia tu tadi maka orang panggil apa tu jatuh apa jatuh tangga tipa tangga ha ni <tuh> Hak ini, ni uh, dalam bab Islam ni dalam bab berasas kepada kitab kita ni uh, berdasarkan kepada hadis-hadis Rasulullah dan ayat-ayat Al-Quranul Karim yang dibawa dalam kitab kita ni kita kena ingat dia termasuk dalam antara perkara-perkara yang membawa dosa besar bukan hanya dengan sebab itu bagi mereka yang boleh bersabar bagi mereka yang boleh orang kata menahan uh, tekanan ini dia adalah salah seorang yang berjaya mendapat kebajikan yang cukup besar bab ini menerangkan bagaimana syekh yang akan ditanggung oleh orang yang meratapi kematian dan pahala yang diperolehi oleh orang yang bersabar bila teri, bila terkena bala. Ha, ini dia sentuh yang paling banyak yang direct tu Syekh ni di sini ialah kematian. Ha, adalah oh, syanu ahli keluarga dia hak ni mati tak ayah dia mati duk sat mak pula meninggal lepas tu anak pula ke siapa menantu ke kok mana wallah. Jadi bertimpa-timpa jadi kudu-kudu ada orang sampai taruh tu mak duk teruk rumah duk terlantah anak pula duk di hospital bukan duk biasa duk ICU kok ni, kok ni tak ada belanja pun tak cukup nak berulang walau Allah bala Tuhan turun andai katalah ditanggung oleh orang yang ditanggung oleh orang yang meratapi kematian kalau bab ni dan pahala yang diperolehi oleh orang yang bersabar bila terkena bala Sebab itulah kalau kalau kita lihat dalam Al-Quranul Al Karim Allah pernah menekankan Allah menekankan dengan firman Allah Subhanahu wa taala A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal wa lanabluwannakum bishai'im minal khaufi wal ju'i wa naqshim minal amwali wal anfusi was samarat wa bashiris sabirin. Sadaqallahul azim saya pun tak ingat ayat yang apa surah mana tu tapi ayat tu lah kalau tuan-tuan semak siapa-siapa yang ingat Quran tu dia boleh tengok walana bulwannakum minal khawfi wal kata Allah ni nak ceritakan bahawa ujian Allah dengan bala dengan apa sebagainya ni sesuatu yang Allah dah bagi tahu awal lagi walana bulwannakum minal khawfi wal ju' Allah kata kami akan uji ha? kami akan uji kamu wahai umat manusia bi syai'in minal khauf wal dengan sesuatu yang menakutkan kamu wal dan kelaparan. Hmm. Ni kalau kita sebut ni kita di Malaysia dan dunia lah ni boleh kata umumnya dua hadapi. Hmm. Yalah, dipahamkan bahawa di Malaysia ni hmm, dengan rakyat Malaysia 30 juta lebih ni memerlukan bekalan 17 juta ekor ayam satu hari tapi yang dapat ada Allah ni 11 juta je. 7 apa 6 juta lagi tak ada. Hak tu yang duk melamung kok nok ni macam-macam tu tu tu. Iyalah hak yang pihak-pihak eh, yang tidak bertanggungjawab merosakkan ke kepentingan ni satu baklah untuk peribadi dia. Tapi dari segi umumnya kita kena ingat hak ni adalah salah satu daripada benar-benar al-khauf, benar-benar yang menakutkan benda-benda yang menggerunkan ialah benda makanan manusia ni benda-benda ah, benda-benda ha, yang orang kata apa yang hidup ni dia nak kepada makan apabila tak ada makanan cukup takutlah sebab tu dok fikir kau dok hambat kau nok ni oh, itu telongnya ni terbuka tak kat telong <laughs> naik kepada ibu ayam lagi dah ya. wallahualam hmm. ni ayam tu sendiri pun tak cukup bekalan nak harga daripada RM8 ke berapa dulu sampai ke RM11 lebih ada yang sampai RM12 pun sekilo jadi benar-benar yang macam ni menjadi menjadi isu <coughs> yang cukup besar waljong dan kelaparan ha. ni setengah-setengah tempat tu dah lapak tu lah ada di negara di dunia lah ni kita dapat maklumat semua dapat maklumat ni tuan-tuan Allah uji pula dengan iklim salah satu daripada negaranya yang yang kita baca ialah yang ada kita betul tak betul Allah Alam ni maklumat yang kita, yang ada di viral dalam media sosial ni di India India sampai 80 darjah Celsius panas lah ni sehingga kan bukan takat orang burung duk terbang pun jatuh ialah 80 darjah Celsius kita di Malaysia ni naik 35 naik 36 pun kita tak tak harap nak tak leh nak duk dah. Di Mekah lah 50 lebih depa kata. Tu pun tuan-tuan hak baca Mekah hangat ya Rabbi tak leh nak duk. Ni 80 derajat saja. Ialah bagi kita kita terjemah secara mudah salah satu bala yang Allah uji kepada masyarakat India baru ni hempa lawan oh nak menjahanamkan agama Allah sampai orang Islam pun hempa bunuh buta gitu. Lah Tuhan uji naik dengan bala Allah tu. Allah turun bala. Hampa pi pi habaq kat. Pi habaq kat kat Tuhan hampa. Ha. So, elak ni. 80 darjah Celsius tuan-tuan. Ini benda-benda yang al khaf wal ju'. Ha. Allah akan uji kamu Allah cerita dah. Akan uji kamu dengan sesuatu yang menakutkan dengan sesuatu yang kelaparan. Wa min al amwal. Allah akan uji dengan kekurangan harta benda benar, benar kau makin hari makin kurang tambah kita di Malaysia lah ni berpucar daripada kedudukan apa-apa uh, currency ni nilai keuangan nilai duit ringgit kita makin jatuh makin jatuh jadi dengan sebab itu dari segi ekonomi dia terjejas teruk termasuklah dalam masalah masalah harta benda hmm. Ya hmm. wallahu a'lam tuan-tuan kalau kalau tuan-tuan boleh bandingkanlah kalau kita duduk teruk, kalau duduk di tanah gini lagi pun boleh jadi 3 4, 3 40 tahun dulu berapa je serolong tanah ah ha, kalau saya tak tahu lah saya tak tak biasa dekat ni tentu anda boleh faham berapa je serolong tanah masa tuan doktor mahdiah jadi pegawai daerah langkawi dulu ah ha, serolong 200 ringgit ke 500 ringgit ya serolong Ha tu saya tak ingat tahun berapa. Sebab tu Dr. Mahathir ni bukan saja dia biasa dia jadi ahli parlimen Langkawi macam lah tapi dia biasa jadi pegawai daerah Langkawi pada satu ketika dulu kalau tu, tu, tengok balik sejarah. Pada waktu tu, tu tu harga 200 300 ringgit tu. Ah tu cukup tinggi lah tolong lah nak pergi pacak tiang satu tak satu pacak tiang pun di Langkawi tak ada dah tanah dua tu harga 200 ringgit 300 ringgit ha hak ni unaqshi min al amwal maknanya tarah kedudukan nilai harta benda di dunia ni makin hari makin kurang makin hari makin kurang <coughs> disebabkan punca-punca tu berbagailah nya tu makna wa kullu shay'in sababa setiap satu tu ada sebab tapi sebab tu uh, ha, hanya untuk kita melihat dari segi sebab tapi nak menceritakan kuasa Allah yang maha agung <coughs> Yalah bagi kita duduk di Malaysia ni Dulu nak pergi ke Mekah 3 bulan tu hmm. Daripada Lokstak ni ha, Nak pergi ke padang kota Penang tu Daripada seluruh Malaysia Pergi ke padang kota Jem tu, tu Masa tu jambatan pulau Penang tak ada Tunggu naik feri tu kiu Nak pergi Mekah Lepas tu kapal, -kapal tu ha, Masa saya dah ingat kapal angkin Kapal tak deruh ha, Tak deruh Kapal tu lah angkin tu hak tok wan tok wan nak pergi dulu hak dang kita pergi hantar ha ha uh, pi tu nak pergi Mekah lepas tu duduk atas kapal 3 bulan tak tahulah tuan-tuan biasa rasa lama mana saya dah rasa 2 minggu daripada jidah balik mai bagan dalam tu 2 minggu saya dah ambil saya rasa naik kapal laut balik masuk lu orang balik masuk dengan kapal terbang saya balik masuk dengan kapal laut tak ada duit ha tu bayar 700 600 ringgit tambah kapal jidah jidah ke bagaimana lah dua minggu ya Nuhak naik tiga bulan Allah Akbar <tuh> ni saja sembang cerita lama ni dia masuk sikit lah orang balik masyarakat naik kapal Kau terbang saya balik daripada masyarakat pergi ke Mekah pasal apa kalau tak pergi Mekah tak tak ada duit dah nak pergi isu, isu nak buat haji ambil kesempatan lah daripada daripada kaherah tu terus ke Jeddah lepas daripada Jeddah nak balik mai ke Malaysia ni habis lah duit duduk di Mekah pun duit ada 100 rial je dalam poket nak makan pergi tolong tok syiah-syiah bawah basuh pinggan di padang Orpoh, tu boleh makan tu cerita lama ni ni cerita ni cerita tahun 77 tahun 1977 ha si tolong si bawang tolong apa ni basuh pinggan malah ya rabbi lah tapi dah kalau tak tolong tak boleh makan tolong-tolong tu tok syiah bagilah syiah je ni bagi jamuah tu lah nak balik mana ada duit ah tuan -tuan. jadi nak balik kapal terbang lagi jauh lah balik ke kapal laut balik ke kapal laut pun bawa beg kain lah hak orang-orang jemaah haji ni dengan tong sahara mereka tu dengan makan dengan buk, hak nu makanan ni kita tak ada apa habis Allah bagi rezeki kebetulan tabung haji pada ketika itu guna kapal laut dia tahu ada hak baru balik masyarakat ni duk ada dalam kapal ni dia cari saya sampai jumpa Pegawai tak buah haji tu Arwah dah dia tu Cari sampai jumpa Saya, saya ingat kot pasal apa dia kata Ini dah dah balik ke haji ni Dua minggu nak sampai ni lama Lepas tu nak buat apa Dia tak nak minta ustaz bagi kuliah subuh Setiap subuh bagi kuliah subuh Atas surah kapal ha, kita kata nak buat so, nak buat title perintah reti tak apalah cakap bab haji marduk haji mabrur cukup lah jadi kuliah subuh tu lepas kuliah subuh tu tuan-tuan. Duit tak ada pun apa -apa, tak apalah. Sat lagi mak cik tu panggil ustaz. Ni hak mak cik tak habis ni bawa ni. Ni dalam beg tu dia bawa keluar jamu macam-macam. Hak tu tak larat nak makan lah. Jadi rezeki sat orang atas dek kapal panggil sat bawah pun. masuk hak bawah perut pun ada hak jemaah haji tu. Ha oh, saja masuk cerita sikit. <coughs> ni tuan-tuan. Jadi kalau saya nak sama balik tiga bulan orang kita nak pergi Mekah dulu ha? ada ada yang pergi ke Mekah sebelum puasa hari ni nak pergi ni Zul, Zul Hijjah ni bulan Ramadan ataupun bulan Rejab tolak lah lah haa ah, tuan-tuan ni Allah bagi masa kepada kita cukup makin hari makin penek. makin hari pada penek. orang kata makin hari makin sempit dunia Allah ni makin hari makin kecil hmm Ha, tu kalau kita sembah bat nak pergi Mekah lah. Tiga bulan tak kapal baru sampai. Nak balik pula tu. Allah abad. Orang hantar kat JT meneru dulu. Hmm, ha, kapal nak bergerak tu. Orang azan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bukan duk bergerak sikit-sikit daripada. Padang kota lah kalau kita di sini. Bergerak sikit-sikit tu orang abang. Lah dah naik ke bang. Bang mana tak tahu ke mana halah habis dah. Tak ada dah abad, tu. Ha. Ni orang-orang baru ni kat saja Soal nak cerita habis lah perkembangan. Dunialah makin baik Keluarga ada di Mekah. Tapi setahun sekali, setahun apa 15 hari baru dapat pos surat 15 hari baru sampai. Baru dapat berita keadaan yang sihat ke apa semua. Kita pun tulis surat jawab balik tu pun 15 hari pula baru sampai. Lah, lah tak ada sampai satu saat berjuta boleh tunggu. Hantar pula dengan apa? Dengan apa ni? voice call lah apa semua dengan gamak apa semua cukup tengok tuan-tuan makin hari makin sempit dunia Allah ni walaupun dari segi geografi orang kata tu kita nampak duk nang ah uh, berapa luas berapa hanu di segi ukur, ukuran biasa tapi dari segi maknawi hakikat sebenarnya kau makin sempit kecil sangat dah tambahlah dulu naik bas daripada Mekah nak pergi Madinah kurang-kurang pun 6, 6 jam 8 jam lah lah naik kereta api dah naik kereta api daripada Mekah Madinah Mekah Ma Ma Madinah Mekah tak sampai 3 jam kau duduk dekat lagi lah ha, tak apalah tuan-tuan saja nak sembang bab tu tu kerana nak menceritakan bahawa ha, di sini ni kita jangan duduk jangan duduk ralik sebab ujian Allah Subhanahu Wa Taala ni dalam keadaan apa ni wa naqsim minal amwali wal anfus ni Allah dok kurangkan harta hari-hari benda ni hari-hari Allah kurangkan kurang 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 musim hmm. baru ni tuan-tuan jujur musim lah ni kurang ni derian cukup mahal lah kot belah apa ni kot belah perak tu tempat derian tu lah 6 ringgit sekilo kalau hak pasaran bawah pokok tu hak kot tepi jalan lagi mahal lah kau dok nak ni boleh jadi naik 3, 4, 50 ringgit ni nak, nak, nak na main pasal tak ada buah kau kurang kau kurang kau ada kurang, kurang. ni benda-benda ni naqsim minal amwal hari-hari makin kurang makanan dan bekalan makanan makin kurang ni tuan-tuan nampaklah sebut lagu tu apabila kita berhadapan dengan pentadbiran dunia semasa ni ha at India stop ekspor gandum kepada keluar makna tu punca-punca sebab musabak untuk Oh hak luar dapat kekurangan makanan ha, Makanan makin kuat Hak orang lain pun stop juga kat dia ha, Tak export kat dia juga Mungkin benar-benar ni lah Ni kajian-kajian yang Mungkin ada pihak-pihak tertentu Yang berkaitan buat kajian dia nampak benar-benar ni semua <coughs> Pi ke mana Saya ingat kita pun buat ayam ni Orang tanya pi ke mana Ayam Hak duk ternak ayam duk ternak situ Pi ke mana Ada jawab main kena ada orang sorak Kok ni ni lah Wallah lah ha, ni hak tu kita tak pandai nak sembah lebih lah. Eh. tapi bawa kepada ayat Allah ni kita nak kena ingat bahawa itu satu ujian Allah Subhanahu Wa Taala ha wal anfus naqsim min al amwali wal anfusi was samarat ha? Allah kurangkan harta wal anfus dan jiwa jiwa manusia pun makin hari makin kurang makna kecekalan kita keberanian kita kesungguhan kita ketapahan kita makin hari makin susuk makin hari makin susuk Allah ini boleh ialah bukan kata sembang biasa tapi kita boleh renunglah kedudukan ni jiwa-jiwa ni dulu mak bapak bela anak ni bukan ada apa sangat eh. dapak dapak kayu bukan pakai gas ha. tambah Allah Allah belah ni kalau kok Bali ni tu tu aku kampung saya tu Mak walau mana tua tak larat pun bawa parang pergi tu Tu ada pokok getah tumbang Pergi duk takat ke getah tu pasal apa duk takat Nak ambil bawa kayu pergi Orang main rumah nak masak secerik tu pun Allah kata apa Puas tu tu Bukan takat peluh Ni harang naik pokok hidung kat atas kepala Saya dapat kayu Tapi mereka boleh harmoni dalam hidup masyarakat Kasih sayang, kemesraan, perpaduan Lah, lah pakai tiba gas tapi jangan kata orang lain Dengan adik-beradik pun Kelih Berapa ramai sekarang ni keluarga tak kenal keluarga Pak menakan Hak mana anak menakan Hak mana cucu lagi tak kenal Dulu susah tak ramai mana pun Nak boleh kopi os ceret nak jamu tu Allah Roti waktu tu roti kapal Tuan-tuan ingat roti kapal Roti kapal tu buat bubuk Tak tu je mudah Tak ada arah lah tapi kemesraan satu keluarga, satu masyarakat. Pasal apa? Waktu dulu jiwa kaya. Waktu lah ni orang ramai tapi ah ha? jiwa dah kurang, jiwa miskin. Was-samarat, <tuh> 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 buah-buahan. Ini ha, ni tak apalah ayat ni tadi tuan-tuan. Wal aulad dan juga maknanya Allah Subhanahu Wa Taala kurangkan al aulad, anak setengah pada setengah orang tu sampai dia dia rancang siap dah tak mau anak banyak dia nak tiga orang ya hak pertama hak nak hak nombor satu otak tak apa betul hak nombor dua tak dah dah hak mau tiga gila terus satu tiga tiga tak pakai Nak tiga orang <laughs> misal kata lah jangan duk marah lah ni saya marah saya marah lepas raya marah apa wabashiris sabirin ah, yang poin besar kali kita ambil ayat ni tadi nak masuk dalam tajuk kita ni wa basyirissabirin ah berbahagialah kata Allah berbanggalah berbahagialah seronoklah as orang-orang yang sabar dalam menghadapi suasana dan keadaan ini berbanggalah berbahagialah mereka yang orang kata apa mempunyai kesabaran dia baik <tuh> itu dalam bab bala ni tuan-tuan siapa yang boleh bersabar makna dia terhindar daripada uh, Allah Subhanahu Wa Taala yang termasuk dalam apa yang dikatakan golongan dosa besar tadi. Tapi kalau siapa tak sabar, ah, tak sabar maka dia berhadapan dengan ah, dengan syiksaan Allah Subhanahu Wa Taala. <coughs> Firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al Quranul Karim. <coughs> ayat suratul hijr ayat uh, hijr ayat yang ke-23 a'udzu <tik> minasyaitanir rajim wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun maksudnya sesungguhnya kamilah yakni Tuhan ya Allah yang menghidupkan wa nahnu alwarithun nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun dan mematikan wa nahnu alwarithun dan kami pula lah kata Allah ai ia mewarisi. Hmm. Maknanya semua kerja Allah daripada tak ada Allah menghidupkan Allah bagi ada dan daripada ada daripada ada Allah mematikan dan yang dapat mewarisi makna seterusnya yang tidak tidak berkaitan dengan masalah hidup aa, seperti mana yang ada ini tadi dan juga tidak berhadapan kematian seperti mana yang dihadapi oleh aa, makhluk semua ni tadi hanyalah Allah Subhanahuwataala. <tuh> Itu yang tuan-tuan kita duk Bertemu dengan ayat lain Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Waqala Allah subhanahu wa ta'ala Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum La ta'lamuna ta syai'ah Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah ha? ma tashkurun Sadaqallahul azim Kata Allah kami keluarkan kamu Lahirkan kamu daripada kandungan ibu kamu tu ha, dengan kata kamu tak tahu apa pun tak ada apa pun ha hak tu wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna ta syai'at tak tahu apa pun waktu dilahirkan tu seseorang tu tak tahu apa pun ha ni semua kita faham lah kita tengok kita lalu biasa tau kan reti apa tak tahu apa ha makna doktor pun nurse ke apa sebagainya pihak yang terbabit tok bidan ke apa-apa kalau dengar suara keluar-keluar ha, tu menangis tu berasa lapang dah dah seronok makna budak tu selamat lah kalau keluar-keluar sengap terus tu ha, ah, hak tu lah paling yang menakutkan pihak pihak yang bertanggungjawab tu, tu. kadang dia golek kok ni kok ni pegang kaki naik atas kepala tu orang bawah nak bagi bunyi tak ha. kalau bunyi suara tu makna selamat lah tu lebih-lebih lagi ibu yang melahirkan bunyi menangis kaya dah kaya Alhamdulillah yang si kita jadi bapa ni pun tunggu kaya dengar kaya tu selamat tu ha lagu tu hak hmm. Bapak bapa tunggu luar ya tak tahu lah tuan-tuan tunggu dalam saya tunggu luar ya ha bapa ni tunggu luar ya bunyi suara menangis keluar tu ha. alhamdulillah selamat tu lah dan tak ada seorang pun hak yang kelak-kelak gelak -kelak. bunyi gelak ya ha oh, tu tu tak ada sampai lah pun orang dok habaq kalau keluar gelak tu anak tu yolah ya, tu hmm ha tu lah ya? Hal lain semua gelak. Allah cerita sampai tahu tuhan tak tahu apa pun jangan dok megah jangan duk rasa hebat. Sombong tak ke ego apa lah. Ha tu. Min butu ni ummahatikum la ta'lamuna tak tahu apa pun. Sakit ke lapak ke apa semua teriak. Ha tu. Habis tu wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah ab ni tiga benda ni tuan-tuan. Dengan keadaan kamu tak tahu apa tu Allah jadikan kepada kamu ha, as-sam'ah pendengaran ha, pendengaran ni lah baru boleh dengar hak nu dengar hak ni inilah ilmu masuk pelajaran masuk wal absah penglihatan ha, kita tengok hak tu tengok hak ni tengok hak nu tengok hak ni barulah masuk maklumat masuk pengetahuan masuk ilmu wal afidah dan juga orang panggil apa akal fikiran ataupun hati nurani kita hak itulah boleh berfikir hak ni baik hak ni tak baik hak ni elok hak ni tak elok Allah bagi senjata yang besar alat yang besar tiga ni dengan membawa manusia tu daripada tak tahu apa tu kepada suatu makhluk yang paling baik yang paling mulia di kalangan makhluk-makhluk Allah yang lain sehingga dipertanggungjawabkan sebagai khalifatullah fil Ar sebagai khalifah Allah di muka bumi tiga ni. Sebab tu tuan-tuan ni kita ambil sepintas lalu eh. Allah uji kita pun tiga ni lah dia bagi pun tiga ni awal dia nak tarik balik pun tiga ni dulu ha, ni ramai mungkin ada juga di kalangan dalam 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 surau kita ni dalam masjid kita ni Allah tarik apa dulu Allah tarik telinga telinga lagu dah. Lah. dulu orang cakap sikit-sikit pun dengar lah kena ada telinga lu apa dia Tuhan tarik balik lah telinga tak apa dengar lah tengah orang tu tuli terus hmm. tuli terus tak dengar apa dah hmm. hak buat-buat tuli pun ada orang duk azan tara punya tara ni punya derah dia buat tak dengar lah. hak tu buat-buat tuli Ini <laughs> ni dia pun marah kot lah. tapi jaga tu kalau orang nak buat doa ajak telinga tu tuli kepada ayat Quran, tuli kepada azan, tuli kepada takbir bermakna dia mewarisi kehendak dia supaya Allah tarik balik apa ni pendengaran kepada kebaikan kebenaran tu daripada dia. Ha, dia tak dengar lah Sebab tu orang nasihat benda baik ke lah. Orang bagi tahu kepada benda yang elok pun Dia tak boleh nak dengar lah hmm? orang, orang orang kita kata buat pekak badak Dia buat tak tahu Dia buat bodoh Bukan tak ha, tu, tu pendengaran dia tak ada Telinga tak ada pendengaran hilang Kepada kebaikan Allah tarik balik Ya pertama Lepas tu Al-Absah penglihatan Ni semua ada Ni pakai spek ni pun Sat Sak Sat sak, sak bobo, sak pakai Ada hak yang rabun jauh, ada rabun dekat hmm. Ada yang tak berapa nak pegari dah Eh Tuhan tarik balik penglihatan Yang kedua Tuhan tarik balik Wal-af'idah apa ni pemikiran akal fikiran tuan-tuan tarik balik eh. hak duk ingat lupa hmm. berapa ramai di kalangan kita naik umur 60 lebih lah eh tambah 70 lebih lagi lah 80 lebih tak tak payah duk semak lah 60 lebih pun ha, keluar Allah nak berasa nak, nak, makan, nak, nak, nak makan hak tu makan hari ni start motor pergi pekan rabu cari pekan rabu lepas tu tak motor keluar pada pekan rabu cari motor tak jumpa tu walaupun dia duduk berdiri tu tamu depan motor dah dia aku tak tamu mana motor hilang berapa ramai orang kita ni benar kita bukan duk tuding kat siapa-siapa ni nak cerita makhluk Allah ni ha? yang keluar rumah pandai balik rumah cari pintu tak jumpa dah rumah dia hari-hari besar tahun tu duk tidak bangun tahun tu duk bela anak situ apa semua dia boleh cari pintu tak jumpa Allah tarik balik Al-Afidah jadi tiga ni Allah bagi mudah kat kita Allah tarik balik pun mudah tu pun orang tak ingat kepada Allah SWT lagi dia duk megah, duk tak kabur, duk sombong dengan Allah <tuh> Inna la nah inna la inna la nah la nahnu nuhyi wa numit wa nahnu al Ha tu uh, uh, kita sehubungan insya-Allah dengan ayat ni tadi untuk kita bersama dengan beberapa ayat lain yang telah kita sempat sebut tadi ni. Dan begitu juga di dalam kitab kita ni firman Allah Subhanahu taala di dalam al-Quran suratul furqan ayat yang ke-72. والذين لا يشهدون الزور وقال تعالى والذين لَا يشهدون الزور صدق الله العظيم maksudnya orang-orang yang tidak memberikan persaksian palsu dan orang-orang yang tidak memberikan persaksian palsu ha ni baik saksi palsu makna saksi mohong lah saksi tak betul tambah lah ni kalau saksi palsu teruklah tengah duk cara banyak lah ada sampai 87 kes pun ada lah ada yang berapa puluh kes ni kes songlak kes pecah amanah kes rasuah kes kokno macam-macam Wallahualam tuan -tuan. ni banyak ni saksi-saksi palsu ni kalau kalau boleh persaksian ni janganlah jadi saksi-saksi yang -saksi palsu pasal apa? saksi palsu termasuk dalam salah satu daripada dosa besar hakim mahkamah ni dia dengar apa ni apa apa yang berlaku dalam mahkamah mengikut prosedur mengikut peraturan dia tapi kalau dah mai pun banyak mana saksi pun kalau saksi tu kaki mohong belaka jadi hakim akan menjatuhkan hukum mengikut yang ternyata dalam perbicaraan itu tadi jadi hakim tak salah yang salah hak saksi palsu Karena hang mohong-mohong hape tarani maka berlakunya kes yang salah jadi tak salah Misal katalah Wallahu alam ni Orang-orang yang terlibat dengan mahkamah ni Lebih arif lah daripada kita Kalau kita cakap cara umumnya lagu tu lah ha, Dalam bahagian ni lah Sebab itu Orang panggil apa dalam bahasa mudahnya Kita tak boleh katakan bersalah Selagi tidak Dibuktikan bersalah ha. Kenapa diputuskan bersalah tu Kena ada salah satu daripada perkara yang pertamanya yang utamanya ialah saksi kalau saksi bohong macam mana kebenaran nak berlaku di, mah di mahkamah itu sendiri sebab tu Islam dia pentingkan pada saksi itu tadi saksilah yang membantu keadilan hukum kalau saksi itu eh, rosak maka rosaklah hukum itu sendiri pun kata setengah ulama maknanya ialah orang yang tidak meratapi adalah ha, ayat tadi wallazi la yashaduna zura orang-orang yang tidak memberikan persaksian apa persaksian palsu maknanya orang-orang yang tidak meratap di atas bala ya yang menimpa ini <tuh> yang meratapi ini tajuk kita tadi tu jadi kata setengah ulama syekh kita menjelaskan allazi la yashaduna zura tu bukan saja masalah cerita di mahkamah tu tadi tapi bermakna Persaksian palsu ni juga Ia kata setengah ulama Ialah orang-orang yang tidak meratap hmm. Maknanya Orang-orang yang Orang-orang eh, yang tidak meratapi Terhadap bala yang kena pada dia tu Hak tu Orang-orang yang Apa ni Orang yang tak terlibat dengan Umpamanya saksi palsu lah Tapi kalau dah kita meratap juga tangis juga Tentang Sesuatu bala yang menimpa Bermakna kedudukan orang tu Supalah orang yang menjadi persaksian palsu tu <tuh> Hak ni tuan-tuan insyaAllah terlintas saya ni kita Kita sebut pilih <tuh> Sebab tu antara salah satu Perkara apa yang uh, Ulama Ulama uh, ahli uh, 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 sunnah wal jamaah Menolak syiah ni Salah satu hak tu lah sebab dua kalau ni sepintas lalu tuan-tuan saya pun tak tak pandai nak detail sangat lah uh, dia syiah ni dia ada dua belah cabang ni uh, yang agak lebih dekat sedikit dengan apa ni dengan ahlu sunnah wal jamaah ni ialah syiah imamiyah uh, dekat sikit nak atas serupa dah ya dekatlah, dekat lah uh, dekat Ha, kalau boleh guna bahasa dekat sikit dengan ahli sunnah wal jamaah ni ialah syiah dalam masa imamiyah ni syiah imamiyah ni lah yang di yang dipahamkan kepada kita yang dipegang oleh ha, al imam al khumaini ha, atau lepas pada dia tu imam al khamini dan sampai la ni lah pemimpin-pemimpin iran ni dia kebanyakan berpegang pada syiah imamiyah wallahu lah sama ada betul tak betul maklumat tu saya tak berani nak tegaskanlah tapi dipahamkan begitulah Maka dengan sebab itulah Ulama-ulama kita Maknanya Ulama-ulama muqtabat ahli sunnah wal jamaah Maknanya kalau dia tu syiah imamiyah Kita jadi ahli makmum Ikut semaya jemaah dia pun sah lah Tak ragu lah Cuma tak ada lah Dia paduk lapik kepala dengan batu Dengan tu tadi kita pun lapik juga Iman Kita semaya semaya biasa Dalam masjid dia Kalau kebetulan dia jadi imam imamiah jadi imam Kita boleh tapi ada juga hak yang eh, syiah tapi syiah yang tak boleh yang dihukum oleh ahli sunnah wal jamaah terkeluar daripada Islam tu. Uh, termasuklah ah uh, uh, apa uh, uh, antara pakarannya uh, syiah yang lah ni berkembang di UK, di, apa, di London, di United Kingdom. Hak tu hak ditolak oleh ahli sunnah wal jamaah sebagai ajaran sesat sebab di London tu ada satu pusat apa apa tu Syiah ni uh, yang dia ada bangunan yang dirasmikan oleh bekas Perdana Menteri dulu Margaret Thatcher dulu ni ha Margaret Thatcher dulu rasmi bangunan tu dekat ada 4 5 tingkat ha bangunan tu saya pergi dah 5 tingkat tingkat pertama petak pairan dia tingkat kedua ha Orang kata apa bilik musyarak tingkat ketiga ada surah Ada surah Lepas tu apabila kita masuk dalam surah tu Surah dia empat lagi Tak ada tunjuk arah kiblat kot mana-mana Di kaunter bawah pun dia tebut La ilaha illallah Muhammad Rasulullah tak ada hmm. Atu jaga tu Saya terlupa dah dia punya Tapi betul-betul dekat stesen apa Tube underground di Allah Tak ingat nama alamah Tak apalah tapi hak jenis tu apabila kita masuk surau dia kita tanya dia nak semayang mengadap ke mana dia kata tak ya duduk mengadap ke mana duduk je you can sit down when you look to the roof ah uh, maknanya you can look to the roof Ah, you look to the floor Ah, maknanya boleh tengok lantai and you when you pray you look to the wall maknanya dinding tak apa itu lah sebab tu dia keliling tu dia atok kerusi orang duk kerusi penuh mayang mayang cara dia tak, tak, tapi tak tak kiblat tu saya lupa dah hak tu bukan imamiah bukan zaidiah ha tu hak uh, tu ulama-ulama uh, ahli sunnah wal jamaah meletakkan dia tu terkeluar daripada islah jadi saya nak cerita sangat di sini ni tuan-tuan dalam bab ni ni kerana uh, sebahagian daripada pendukung-pendukung uh, syiah yang terkeluar daripada mazhab yang imamiah tu tadi yang dikata jauh ya lebih-lebih lagi yang susah hak ni lah yang dok berlaku apabila depa ziarah kubur dok meratap ni hmm apa depa lorot batu nisan tu tambah kalau tuan-tuan pergi ke Syria atau pergi ke Jordan hmm, pergi ke Amman ke? ataupun pergi ke, ke Damascus ni Syria ha, kalau kita pergi satu tempat yang hmm. uh, makam makam-makam sahabat Rasulullah depa hmm. duk menangis riuh nah tu tu waspada tu kita tak boleh duk ikut hmm. ada di di Damsyik ni satu tempat yang apa ni makam para sahabat sebab di Damsyik ni tak diriwayatkan tak kurang daripada sahabat Rasulullah dimakamkan di Damsyik di Mash ha. hmm. ni saya nak habak lebih pun uh, saya sampai yang terakhir sekali tahun 2005 lama lah ha, ni dah 22 dah 20, 22 ni 2005 yang akhir sekali pergi situ Pemenangnya kono nongkot ni kita jangan duk tiru ha, ni pok-pok syiah dia buat gitu semua duk pergi selebih apa semua dia ambil balut batu nisan pi dok teriak atas batu nisan tu kalau kita baca dalam bab kita ni tadi hak ni termasuk yang ditegah yang diharamkan oleh oleh hukum Allah yang berasaskan hadis-hadis yang uh, yang akan dibaca nanti dan uh, dalam kitab-kitab fiqh kalau tak silap kalau kitab jawi kita tu pun kalau kita buka mutlaqil badrin kah ataupun kitab-kitab arab lagilah yang menjelaskan bahawa uh, diharam sama sekali ziarah kubur dengan penuh ratapan meratak kerana itu syarat hmm. tegah pi meratak tak apa oh, ya, tak ada lah aku nak hidup lagu mana lah ni mana makna meratak tayak Ah, hak tu hak tu terus diharamkan oleh oleh hukum fiqh kita termasuk fiqh syafi'i Ah, pasal ini termasuk dalam bab-bab cerita meratak lah maka dengan sebab itulah uh, pada peringkat awalnya oleh kerana meratap ni banyak berlaku kepada kaum muslimat ha, sebab itulah hukum fiqah meletakkan bahawa makruh ha, kalau tak silap saya kalau tidak makruh tanzih pun dia makruh makruh tanzih ni makruh yang dekat dengan haram untuk kaum wanita ziarah kubur pasal -apa, apa, apa kerana sebahagian besar kaum wanita ni dia tak tahan menghadapi keadaan ni Hidup merata atas kubur ha? bukan jadi baik akhirnya dia jadi buruk lebih lagi pada depa tu makruh tanzih makruh tanzih ni tuan-tuan makruh yang kalau kita ibarat cakap kita berjalan jalan tepi tepi paritlah tersilap sikit tergelincir masuk dalam lah. jadi kalau makruh tanzih ni makruh yang sipi-sipi dengan haram walaupun bukan haram antara salah satu hukum makruh tanzih ni ialah ha? isyak rokok dalam kawasan masjid ha tu ada yang ada yang ada berasa isyak rokok kawasan masjid adalah makruh tanzih hukum fiqah imam asyafi'i rahimahullah ha nah, ni kita boleh rujuk kalau kita Arab dalam Fathul Mu'in lagi jelas lah atau hak besar sikit dalam ikna' dalam kita ikna' jelah tu sebut makruh tanzih ni makruh yang sangat dibenci oleh Allah ha, ni kalau siapa-siapa isyak rokok pun tak boleh nak tinggal rokok jangan duk amal isyak rokok dalam kawasan masjid lebih-lebih lagi kok kaki lima masjid sebagainya walaupun bukan dalam masjid kerana kita dah cuba melangkah masuk dekat dengan haram dah hmm. orang tak apa sipi-sipi dah nak pijak tak <laughs> walaupun tak pijak silat-silat langkah pijak lah dalam bahasa mudah begitu lah tak dah nak pergi nah tuan, tak apalah. muka diwah panjang ni buku 9 saya rasa kita perabi hak muka surat ni kita pi sikit lagi dan lagi sabda nabi SAW maksudnya orang yang meratapi itu keluar daripada kuburnya dengan kusut dengan kusut musut rambutnya lagi berdebu-debu atasnya orang yang meratap tu besok dia sendiri dia mati dia keluar dengan dia keluar daripada kubur kata Rasulullah dalam keadaan yang apa kusut musut rambutnya lagi berdebu-debu dahinya atas dahinya maknanya dalam keadaan uh, tubuh badan yang cukup kotak lah dalam cukup tak sempurna ibarat kata sampai kusut kepala berdebu atas dipakaikan atasnya baju rantai daripada belerang dan diliputi dengan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala dan dipakaikan baju dengan minyak tanah dalam keadaan menghantarkan kedua tangannya atas kepala. Ana kalau kita kata tak atas kepala dulu lagu tulah keluar dengan kusuk mas dengan kusuk rambut je dengan debu penuh pakai dengan minyak tanah. minyak gas lagi kita katakan dalam keadaan apa kedua-dua tangan di atas kepala makna huduh orang tu bangkit daripada kubur besok dalam keadaan huduh pasal apa? pasal dia meratak tangis tak tahan sahabat di atas bala hmm. yang uh, menimpa kepada dia mana orang ni nampak siap dah di kubur ni Rasulullah jelas tuan-tuan ialah kalau kita nak bawa kepada logik akal untuk nampak kita nampak sekarang ni memanglah tuan, -tuan. memanglah oh, tak, orang, orang tak orang-orang tak berasa lagu mana pasal tak nampak apa sangat kusut kepala apa kak debu tak pernah sabah orang kata penuh dengan minyak minyak gas tubuh ni ha, jadi lagu tu akal kita main lagu tu tapi nak cerita realiti yang ditekankan oleh Rasulullah cukup huduh cukup dahsyat eh, dimurkai oleh Allah Subhanahu taala bagi mereka yang bersikap demikian waktu dia dibangkitkan daripada daripada kubur kelak Dalam ke, uh, dalam keadaan yang menyeru dengan katanya wahai kebinasaanku barulah dia ada merungut merintih oh rosaklah oh, aku aku je ha? sangat seksanya aku maka Disahut oleh para malaikat pada ketika itu yang menunggu neraka dengan perkataan amin memang hang ni memang hang ni jahat sungguh memang hang ni busuk sungguh Memang hang ni akan menghadapi siksa sungguh Amin kata para malaikat Kemudian jika ia mengambil upah Atas itulah bahagiannya daripada api neraka Kemudian jika ia mengambil upah Atas itulah bahagiannya daripada api neraka Maksud ambil upah apa? Ambil upah teriak Ambil upah tangih ha, Ini tuan-tuan hadis Rasulullah cerita lah Ka dunia kita lah Kalau tuan-tuan perhatikan minta maaf cakap lah ada setengah agama dia mengambil upah Ha. Ni tuan-tuan tak tahulah. Kalau kalau ke kokla ni tak tahulah suasana lah lain tapi kalau kita perhati dulu kita dak biasa tengok lah saya pun waktu dok kita dok hmm. perekat budak-budak lu perekat remaja lu dok tengok Kalau Cina mampu dia ambil upah teriak tu. Ha tuan-tuan ingat ni kedengar dia marah. Kan dulu ada gundi yang kita duk buah padi tu. Depa depa gundi tu hak muncung naik tu depa solo. Ha. Ni dok bawa long. Ha ha ha. Saya biasa tanya kawan saya sebab saya dulu ada satu kelas yang Chinese. Saya tanya budak tu. Saya tanya tu. Tanya dia macam mana benda ni? Dia kata itu bukan teriak sungguh dia kata ambil upah a. Apa? Bunyi yo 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 Waktu tu depa bayar 5 ringgit dengan 10 ringgit tu. sekali teriak iring. Dia rupa rupanya Nabi habaq dah dulu. Ha upah cuma kita orang Islam taklah aku tu. Ha depa depa pun buat. Hmm. Ni ah kalau depa lain dengar pun kita cerita benar kebenaran lagu tu. La. Dia solong pakai hitam apa semua dia solong anu toyak Anu. anu. Lah la. ni depa pederas katok genah atas lori apa tu. Tontang-tontang kata tu tak tahulah bab depa mazhab depa kena tanya depa tapi nak cerita hak upah teriak ni. <tuh> Nabi habaq dah. Insya-Allah lah tuan-tuan kita harap generasi kita ni yang ada ada ni walaupun yang kita dah lalui ni benar ni boleh katakan insya-Allah tak timoilah terutama sekali dalam masyarakat Islam Melayu kita ataupun di kepulauan Melayu ni ha, bukan kata kita nak dadik dadanya boleh katakan tak ada lah tak buat kerja aku ni lah ha, Tok Iman tempik mampu orang tua tua hambat mampu dia gila apa ni orang tak buat tapi ke depan ke depan wallahualam tu yang pihak pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Kedah Darul Aman buat keluar, -keluar surat kemarin bagi warning tu hak yang duk buat ajaran ajaran apa di atas gunung jerai ya. pihak Berkuasa Jabatan Agama Islam Negeri Kedah Darul Aman sedang buat siasatan. Ha? Ni tuan-tuan di satu tempat tu tuan-tuan. Tu -tuan. Ni ada tuan-tuan. Walaupun tak banyak lagi. Dah termasuk dah ajaran orang muda semayang. Bukan dia buat kerja kotak semayang. Tapi siapa? Makmum dia dia letak kipas. Ajaran baru ialah sah kipah, sah semayang jemaah. Kalau makmum tu kipas hangi. Haa kita tak termasuk akal oh, kita fikir tapi jauh hat tak masuk akal tu lah dok berlaku pasal apa orang dah jauh daripada pengajian agama dah dok lah dok lari jauh daripada mengaji agama dia tak kipas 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 stand fan tu lah 2 3 4 belakang nak Allah akbar niat sembahyang kau jadi imam makmum apa nak tu ha nasib baiklah kipas tu tak ada suara kalau tiga, dia ada bertampik oi hey, hang gila <laughs> hmm. Allah tu ni dok berlaku ni wal ayadabilah jadi kita harapkan mudah-mudahan Allah apa memberi hidayah taufik kepada kita semua dan juga kepada generasi kita yang akan datang ni mudah-mudahan uh, tidaklah tersasul sampai mereka yang teruk sampai macam ni dia kira kipas bergerak tu hidup hmm. ni tuan-tuan ialah kita sembang ni bukan nak sembang besar tak macam kita di sini alhamdulillah lah hmm. kita habis terawih Orang kata apa bulan Ramadan baru ni di Malaysia termasuklah kita di Tanok. Kita semayang insyaAllah dengan tertik pula lah. Hmm. Ha, walaupun baca surah pendek tapi dengan tertik penuh tajwid dia baca tak tahu kita tak gopo. Tapi tuan-tuan bayang di Indonesia bertembung dah Ada satu tempat di persentral. Ha, pukul 9 start semayang insya dan semayang terawih dia sudah pukul 3 pagi. Hak tu pun kita tak larat. Oh tumbang tengah tu sujud lah. Ya. 30 juzuk satu habis dah 30 juz daripada pukul 3 atau pukul 9 lebih kurang malam sampailah pukul 3 pagi baru selesai elok selesai sat makan sok subuh masuk tarawih depa ha. tapi ada juga di Indonesia juga tarawih ha dengan tarawih 20 rakaat tu 10 minit ya ha tu dia belakang tu pum hak ni berjuruh telajak hak ni lok-lok terlajak Ha, kalau boleh, boleh guna bahasa tu Jangan harap mereka jangan duk marah lah hmm. Ni hak berdiri berjuruh Berjuruh lah Allah akibat. Masya Allah Yalah 30 juh 20 rokaan ni tuan-tuan Kita kalau satu juh 30 rokaan pun Yang kebanyakan berlaku di Masjidil Haram Masjidil Nabawi pun bagi kita orang biasa ni Oh lengoh oh. Tambah pula Malam 10 akhir Ramadan uh, baca atau imam masa witer tu dia baca doa tu. Kita berapa kali naik turun ni jatuh balik naik balik. Bila nak sudah tu imam. Tu doa hak apa? Hak -ha witer uh, di masa witer tarawih ya. Ni 30 juz. Jenah tuan-tuan ketak tu. Kalau ketak saja boleh tahan takut rebah tu Tapi depa boleh buat, masya-Allah sungguh. Alhamdulillah. Hmm. Alhamdulillah ni tapi nak compare dengan 10 minit 20 rakaat ni kok mana pula Ni dunia lah bertembu macam-macam Duk belaga ni Habis kalau kita tak ada persiapan dan persediaan yang kukuh Wal'ayatul billah Orang kata takut Jadi lagu-lagu mana terus Islam apa ke mana Iman ke apa ke mana Akidah apa ke mana Ibadah apa ke mana Haa ni Haa tu yang duk ni tuan-tuan InsyaAllah lah Tak apalah eh, Saya pun bukan ada apa tuan-tuan kita dapat menyampaikan apa yang telah diketengahkan oleh syekh kita dalam kitab kita ni pun kita rasa untung sak lah mujok sakan lah orang kata mudah-mudahan Allah beri hidayah taufik kepada kita untuk menuju jalan kebenaran dengan panduan-panduan ilmu yang telah diketengahkan disediakan oleh para ulama dalam kitab-kitab yang muktabat di mana yang kita munafaatkan pada malam ni insyaAllah jadi mudah-mudahan insyaAllah kita bersama lagi eh, Dengan kelapangan kesihatan kita Untuk apa ni Jadual kita yang akan datang Hak Masjid Tandok ni seronok mudah eh Dia ingat 29 nya Hari tak usah duk kira Kalau Jun 29 Jun lah ha, Hari tu tengok kalender lah tak apa ha, di setengah-setengah jadual lain tu kita kena nak tengok Anu pula berapa hari bulan lah apa semua masjid tak nak senang. Kemas semua depa pokok ni. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wasohbihi ajmain. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min ta'amin la yurzaq. Rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار وبناتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب